Steve, percayalah kalau awak yang tanya, mesti dia cakap boleh lah. Dia suka awak lah. Saya anak dia. Dia tak suka saya sangat. Dia selalu cakap dia sayang saya je. Tapi saya tak tahulah. Sorry, Yulian. Awak tak ingat ke hari tu? Dia halau saya tau. Saya kena marah. Awak kena tanya dia kalau awak boleh tidur kat rumah saya ke tak. Yelah, saya fikir benda lain je. Baiklah, jom turun bawah. Hai, Mama. Mama tengok bola sepak ke? Lawaklah. Mama. Saya rasa memang baguslah apa yang Mama buat untuk kita orang. Mama selalu uruskan semua benda. Steve ada benda nak tanya. Cepat, Steve. Tanyalah. Yulian, apa ni? Baguslah. Sekarang saya yang kena tanya. Auntie, baiklah saya nak tanya. Saya nak tanya kalau Yulian boleh tidur kat rumah saya hari ni. Kan tengah cuti sekolah ni. Saya nak tanya kalau dia boleh tidur kat rumah kita orang. Bukan kat sini. Tak boleh, Steve. Memang tak boleh. Korang boleh main sama-sama sepanjang hari. Tapi hari ni Yulian kena tidur sini. Baguslah cara awak tanya, Steve. Awak patut puji rambut dia dululah. Awak tak buat pun. Apa saya nak buat? Saya tak nak puji rambut dia lah. Eh, tu mama saya lah. Awak tahu kan maksud saya? Macam mama cakap tadi, korang boleh buat apa-apa je sepanjang hari. Pergi playground ke apa-apa. Tapi tak boleh tidur. Sekarang ada taman Aqua baru kat Playmobil City. Dah dibuka sekarang. Wah, awak dengar tak, Steve? Ada taman Aqua baru lah. Jom kita terus pergi sana. Mama awak bagi kan? Selain taman aqua, selain berenang. Mama tak cakap macam tu tadi. Sorry Mama, Mama cakap kita orang boleh buat apa-apa je. Maknanya bolehlah pergi berenang. Ada taman aqua baru lah kat Playmobil City. Awak dengar tak Hana? Apa dia? Ada taman aqua baru? Mana boleh jadi ni? Yelah, ada kat iklan tadi. Mama bagi kita orang pergi sebab dia cakap kita orang boleh buat apa je selain tidur dari rumah Steve. Tapi nak pergi taman aqua dengan seluruh keluarga mesti susah lah. Taman aqua baru. Kita orang nak pergi juga. Emma, taman aqua lah. Korang tak nak tinggal saya kat sini kan? Korang nak pergi tanpa saya ke Mama? Taklah Emma, mestilah tak. Nak tak kita duduk kat rumah tengok Peppa Pig? Sekarang semua nak pergi pula. Saya rasa baik kita semua pergi taman aqua. Philip, mesti awak pun nak ikut kan? Saya nak pergi siap lah. Saya nak terus pakai baju renang saya. Mesti hebat lah. Oh, anak-anak, ada apa ni? Papa nak tidur petang kejap je. Korang pula buat bising kat sini. Akhirnya ada peluang. Mati, boleh tak awak bagi tahu budak-budak ni yang kita tak nak pergi taman aqua baru? Okey, kita tak pergi. Apa dia? Taman aqua baru? Ada yang baru? Anak-anak, pergi siap. Jom kita pergi sekarang. Alamak, saya salah sangka lah. Kalau pasal taman aqua, Mati pun tak boleh tahan lah. Saya dah agak. Jom pergi taman aqua baru. Mesti ada benda cool kat sana. Mesti ada aktiviti cool sebab dia baru buka. Mesti cool lah. Tengoklah taman aqua baru ni. Memang nampak cool lah. Ada kolam besar. Wow, slide apa tu? Nampak cool sangat. Kat tengah tu ada apa pula? Memang cool betul lah. Kat sana ada kafe. Boleh beli aiskrim sekali. Saya nak belilah nanti. Nampak macam taman air lama je. Tak ada beza pun. Dah agak, mungkin sebab Mama dah tua. Saya rasa ada bezalah. Nampak cool betul. Tengoklah, slide dia hijau. Taman aqua lagi satu, kuning ke merah. Eh, Pia pun ada lah. Hai Pia, saya nak terus pergi kat Pia lah. Baik kita relax juga, Claudia. Mungkin kita beli aiskrim ke, teh ke, kopi. Saya rasa saya nak relax sikit. Panas betul lah kat sini. Philip, awak nak ikut tak pergi kat Pia? Yelah Philip, pergilah kat budak perempuan. Steve, kita nak pergi slide. Mestilah, bolehlah kita buat show kat situ. Eh, korang boleh tak saya ikut sekali? Saya tak nak ikut Hana lah. Alah, Philip, saya dah agak. Awak duduklah dengan diorang. Saya nak pergi kat Pia. Papa, ikut saya. Bolehlah kita relax dalam kolam. Baiklah, Emma. Claudia, awak dah dengar kan? Saya nak pergi dengan Emma. Awak boleh pergi kafe sendiri. Seronoknya, saya tak kisahlah dapat minum jus oren seorang-seorang. Tengoklah tu, keluarga Vogel. Dah agak diorang akan datang sini rosakkan semuanya. Mana boleh jadi ni, hari ni kan ada pertandingan terjun lagi. Mana boleh jadi Yulian ada kat sini. Okey, saya tak nampak lampu isyarat. Ada bendera biru ni je. Boleh saya pergi sekarang ke tak? Boleh, tapi seorang-seorang ya. Baiklah, saya nak mula ni. Yulian Fogel datang ni. Cepatnya slide ni. Oh, sejuknya air ni. Kenapa sejuk sangat? Mungkin sebab saya tak mandi lagi hari ni. Maafkan saya ada soalan. Taman aqua ni kan baru buka. Ada apa-apa aktiviti ke hari ni? Ada permainan apa-apa ke? Kan baru buka hari ni.
Baguslah awak ingatkan. Saya nak buat pengumuman. Hello semua, selamat datang ke Taman Air Baru. Hari ini ada pertandingan terjun. Papa, Papa dengar tak? Ada pertandingan terjun barulah. Papa nak masuk tak? Mesti cool. Bagus juga idea tu. Bolehlah Papa tunjuk kat orang muda kat sini trik selama Papa. Wow, bagusnya ada pertandingan terjun lah. Mesti dah setahun lepas saya masuk pertandingan terjun. Sekarang kat Taman Air Baru pula, saya mesti menang lah. Yelah tu, keluarga sombong lah mesti menang. Kita orang akan bawa balik piala tu. Jom Philip, kita buat double je. Jom. Eh, korang kan saya dah cakap sorang-sorang lah. Too late. Perhatian, dalam 5 minit pertandingan terjun akan mula. Kita orang nak pasang papan terjun kejap, lepas tu dah boleh mula. Oh cool, tapi tinggi mana? Tuan-tuan dan puan-puan, kita boleh mula. Kita akan terjun dari papan 3 meter. Juri kita hari ini jago terjun Ashley Go. Saya dah nampak kita ada penerjun pertama kita. Yelah, saya rasa lepas ni tak ada orang nak terjun sebab saya akan menang. Dah agak suami saya kena masuk juga. Jangan sampai dia cedera pula. Saya nak tengok dari sini je lah. Saya rasa mesti Papa tak boleh buat lah. Dia tak pandai terjun pun. Baiklah, kolam dah kosong. Encik boleh mula. Hello, encik boleh terjun lah. Yelah, tapi kenapa tinggi sangat ni? Tinggi semacam pula. Ah, macam tak bagus je. Aduh. Alamak, mesti sakit lah Papa. Papa terjun dari belakang. Sorry, tapi saya bagi 2 markah je. Teruk betul lah. Wow, 2 markah daripada 3 markah ke? Saya bagus lah. Martin, 10 markah lah. Memalukan betul. Seterusnya, Steve. Good luck. Saya tak perlukan lah. Saya pandai terjun. Biar saya tunjukkan terjunan yang betul. Cepat, Steve. Kita dah banyak latih. Tunjukkan terjunan awak. Yelah, tapi tinggi juga ni. Tepi sikit kat bawah tu. Sekarang Steve akan terjun. Saya namakan dia terjunan Steve. Lepas tu masukkan badan dalam air. Perfect. Air ni memang sedap lah. Hey Steve, memang bagus lah. Mesti 10 markah tu. Awak mesti dah menang. Sampai saya datang lah. Saya rasa saya memang dah menang lah. Orang lain tak payah terjun dah. Awak pun sama, Yulian. Bagus juga tu. 8 markah. Tapi ada peluang naik lagi lah. Yelah, diorang kena dapat 8 markah. Tak ada orang boleh buat pun. Tu terjunan terbaik. Badan yang perfect. Seterusnya, Encik... Neil Sombong. Peliknya nama dia. Seterusnya, Neil Sombong. Cik tu yang pelik lah. Saya ni kaya tau. Saya nak tunjuk terjunan baru saya. Saya dah lama latih ni. 1 tahun. Saya nak jalan ke belakang. Saya tak nak terjatuh sebenarnya. Papan apa ni? Ouch! Terjatuh ke depan pula. Tu namanya nasib malang. Saya harap Niels tu okey lah. 3 markah untuk awak, Niels. Mana boleh jadi ni? 1 tahun saya latih. Saya bayar banyak duit untuk latihan dengan expert. Tapi tak ada habuan pun. Yelah, Niels. Awak patut dengar cakap kakak. Kakak ada senjata rahsia lah. Mesti awak boleh menang kalau awak dengar cakap kakak. Seterusnya, Tessa. Wow, baju apa ni? Saya jadi ikan duyung lah. Saya akan terjun dengan sirip ikan. Mesti perfect nanti. Yulan, tengoklah tu. Tessa memang nampak cool lah. Alamak, mana dia dapat idea nak lompat sebagai ikan duyung? Mesti dia dapat banyak markah nanti. Tunggu kejap. Perfect masuk air. Wow, 9 markah. Memang wow lah. Apa dia 9 markah? Tak apalah, saya first. Alamak, macam mana saya nak lawan dia? Dia dapat 9 markah. Memang perfect lah dia terjun. Saya rasa awak memang bagus lah. Dah agak. Sekarang Steve nak kawan dengan dia pula. Tak ada saya. Tak apa, saya ada trik sendiri. Seterusnya, master terjun Julian Fogel. Oh, betul lah. Awak ni kan pernah menang dulu. Nak tengok kalau awak boleh menang kat Taman Air Baru ni. Mestilah, saya ni master. Saya nak lompat dari belakang. Tunggu kejap. Saya lompat. Perfect. Saya nak masuk air. Not bad, Yulian. 8 markah untuk awak. Kad saya ni pun basah terkena. Apa 8 markah? Tessa dapat lagi banyak. Keluarga sombong tak boleh menang lah. Orang lain tak apa. Sekarang peserta terakhir. Wow, apa ni? Lagi seorang ikan duyung lah. Macam tu lah. Kalau Tessa boleh, saya pun boleh buat lah. Kat kafe ada kostum lebih. Saya pinjam 1. Oh, Philip. Wow, tengoklah Yulian. Awak pun patut buat macam tu lah. Tak nak lah. Memalukan je. Mungkin dia akan menang.
Mana dia dapat tu? Dia copy saya lah. Dia ni warna B betul. Tolonglah, dia bukan warna B. Memang cool lah ada sirip macam tu. Saya pun nak buat macam Yulian tapi sambil pakai kostum ikan duyung ni. Awak boleh buat ke? Wow. Saya pun tak tahulah tapi ni 3 meter je. Saya boleh buat lah. Cepat Philip, awak kena menang lah. Tessa tak boleh menang walaupun awak nampak memalukan. Wow. Macam mana? Bagus tak? Menjadi tak? Memang perfect. 10 markah untuk awak. Mana boleh jadi ni? Saya je ikan duyung kat sini lah. Tu tipu lah. Korang nampak tak? Korang nampak tak? Yulian, saya dah menang lah. Saya lah master sekarang ni. Awak dapat nombor 3. Hana. Tanah, Philip. Tanah, Philip. Mungkin awak dapat first sekarang tapi saya akan balas balik. Not bad lah. Saya rasa awak memang bagus, Philip. Awak memang patut menang. Saya peserta terakhir kan? Tak ada orang lain kan? Macam tu kita ada hadiah pemenang. Philip juara terjun kat Taman Aqua Baru.